banget mang si ano, si Kota. Hmm. Puti sulan. Dali ra kayo. Wait, hagot. Utok rin gamit kuya. Semanang. Nanti terus mana? Kayak kuan mana tu? Kayak cai. Tekan dia nak cina. Benda ni sepuluh nak tu? Ini kana? Wah. Tunggu nak? Ini minyak kana kana? Tunggu nas ingon anak. Hmm. Berado man yang minyak. Minyak itu. Hmm. Kalusot, no? Perminti barado.